hari ni kita ada kereta Ford Kuga daripada Melawati. Owner kepada kereta ni Encik Din. Dia dah lama dah actually pakai SUV ni. So mostly masalah SUV ni bila dah few years dia ada masalah bodyroll membuai. So nak tahu macam mana bodyroll dia agresif ke tak? So jom kita tengok. Nampak tak guys? Memang membuai gila bodyroll dia. So korang nampak kan? Memang ketara sangat bodyroll dia membuai. So kita akan fix the problem. But korang kena tengok dulu original absorber dia before kita rebuild. Stay tune. 20 minutes later. Okay guys, nampak tak ni? Ini adalah keempat-empat absorber kereta ni. Saya nak share dengan korang compression dan rebound dia macam mana sebelum kita review. Okay guys, tengok compression dia. Memang senang gila nak tekan. Nampak tak? Rebound dia tak naik, stop bump dia pecah. Nampak tak? Memang sangat-sangat teruk. Okay, ini bahagian belakang. Tengok compression dia. Senang gila nak tekan. Rebound pun tak ada. So korang dah tengok kan keadaan absorber original dia memang teruk. That's why lah kereta ni membuai guys. So kita nak fix the problem. Kita akan rebuild 40% stiffer untuk kereta ni dan korang kena stay tune. 2 hours later. Okay guys, kita dah pun siap rebuild 40% stiffer Ford Kuga ni. So jom kita tengok compression dan rebound setelah kita rebuild. Okay, kita tengok compression dia. Mantap guys. Nampak tak dia lagi stiff. Alright, tengok dia punya rebound. Memang cantik je dia ni. Tengok bahagian belakang compression dia. Tengok rebound dia. Sama juga smooth. So korang dah tengok kan daripada before dan after. So kita akan pasang dan Aina akan share dengan korang body roll selepas pemasangan. So jom kita tengok body roll. Let's go. Nampak tak guys? Body roll dia memang mantap. So kepada sesiapa yang nak or feel suspension macam ni, or maybe korang ada masalah absorber membuai bila bawa kereta rasa tak stable, you guys boleh booking your slot dekat Facebook page Reiber Auto dan kami akan assist you guys. Ingat absorber, ingat Reiber Auto.